Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada minggu lepas, 19 hari bulan Mac, kerajaan telah memberikan ex gratia atau wang pampasan berjumlah 1.5 juta ringgit kepada keluarga anggota bomba yang terkorban dalam rusuhan pada 2018. Mangsa ialah Muhammad Adib Muhammad Kasim. Kenyataan ini diumumkan oleh Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob dan ia berkata yang wang itu diberi pada keluarga arwah pada 29 November 2021, iaitu tahun lepas. Ia kata yang wang pampasan itu adalah bukti kesungguhan dan keprihatinan UMNO baru dalam membela nasib rakyat. Perbuatan dan niat Ismail tidak begitu ikhlas. Mengapa? Jelas sekali yang parti UMNO baru ambil kesempatan dalam kes ini. Ada yang mendakwa yang pada 2019 UMNO baru dan PAS hangatkan isu ini menjadi isu agama untuk jatuhkan harapan. Di sini saya beri 10 alasan yang menunjuk yang kerajaan Ismail telah menjadikan kematian Adib semacam bola sepak politik. Political football. Nombor 1. Sebagai anggota bomba, Adib telah menjalankan tugasnya apabila kenderaan dibakar oleh perusuh semasa pergaduhan di Kuil Seafield Sri Maha Mariamman di Subanjaya. Adib menjadi mangsa keganasan yang tidak bersalah antara pemaju dan penganut kuil. Selepas siasatan polis, bekas Menteri Dalam Negeri Mahyadin Yassin mendakwa peguam pemaju tanah itu telah mengupah Samsing untuk menimbulkan kekacauan di kuil. Apa terjadi dari penyiasatan dakwaan Mahyadin ini? Yang kedua, yang menunjukkan yang Ismail membuat kematian Adib satu isu politik ialah ini. Mengapa pengumuman ini tentang pampasan tu dibuat pada Perhimpunan Agung UMNO 2021 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur pada 19 Mac, minggu lepas Nombor 3. Pengumuman seperti ini sepatutnya dibuat di Parlimen. Isu macam ini adalah hal kepentingan negara. Ini nampak sangat macam kematian Adib telah dijadikan isu politik. Yang keempat, wang ini bukan dari UMNO baru. Wang ini dari rakyat. Wang ini wang rakyat. Ismail sengaja buat keputusan ini supaya orang ramai fikirkan yang wang ini dari UMNO baru. Ini tidak betul. Wang ini dari rakyat. Wang ini wang rakyat. Itulah saya kata Ismail tidak berniat ikhlas. Yang kelima, mana ahli politik UMNO baru yang membantah? Cuma ahli politik Harapan saja yang membantah. Mereka bukan bantah pembayaran ini. Mereka mengadu kerana pemberian ini tidak dilaporkan di Parlimen. Ini isu yang sepatutnya diumumkan di Parlimen, bukan di Mesyuarat Agung UMNO baru. Yang keenam, apa pula dengan kematian semua anggota bomba, polis dan askar yang telah mati semasa menjalankan tugas masing-masing? 7 minggu sebelum rusuhan di Kuil Seafield di Kuala Lumpur, iaitu pada 4 Oktober 2018, 6 anggota bomba telah lemas apabila mereka cuba mencari dan menyelamatkan seorang remaja yang terjatuh ke dalam kolam lombong yang tidak digunakan. Keenam anggota bomba itu tidak mempunyai kelengkapan untuk memasuki air kolam yang arus deras. Prosedur operasi standard, iaitu Standard Operating Procedure, anggota semasa itu tidak mencukupi. Tetapi kini sudah diubah sesuai dengan peralatan yang betul dan teknik lanjutan. Mengapa Ismail tidak beri pampasan pada keluarga anggota bomba ini? Mereka juga wira.
Yang ketujuh, adakah keluarga dua anggota tentera darat Malaysia dari Batalion ke-4 Regimen Ranger Diraja yang dilaporkan hilang ketika melaksanakan tugas operasi di Pulau Perak, Kedah pada tahun Julai 2019, adakah keluarga mereka menerima pampasan? Anggota yang hilang dikenal pasti sebagai Corporal David Edmund Rapi yang berusia 39 tahun dan dia berasal dari Dalat, dan Lance Corporal Moses Lodges 25 dari Bau. Apa terjadi pada siasatan ini? Yang ke-8, kalau Ismail kata yang isu kematian Adib tidak dijadi bola sepak politik, ramai orang lagi tertanya tentang saudara mara dan rakan mereka yang terbunuh semasa menjalankan tugas. Ramai penjawat awam Malaysia telah meninggal dunia dalam menjalankan tugas mereka. Dan mereka ni termasuk anggota bomba, pegawai polis dan angkatan tentera. Tetapi tiada seorang pun daripada mereka telah menarik minat politik yang begitu banyak seperti Adib. Maka pampasan yang dibayar diumumkan pada Perhimpunan Agong UMNO ini salah. Untuk menggunakan kematian seorang anggota bomba yang tidak bersalah, an innocent man, untuk keuntungan politik Ismail, rakannya dan partinya adalah salah. Mungkin saya akan senaraikan semua ini dalam video yang lain. Adakah keluarga mereka dapat pampasan dan disebarkan dalam Perhimpunan Agong UMNO baru dan bukan di Parlimen? Betapa rendahnya ahli politik UMNO baru cuba mendapatkan sokongan dari rakyat. Yang ke-9, aktivis dari Sarawak, Peter John Jaban, mempersoalkan yang berikut. Bagaimana dengan askar dan polis dari Sarawak? Dia juga tertanya. Adakah pampasan untuk keluarga askar dan polis dari Sarawak? Dia juga ceritakan tentang insiden pengganas militan Al-Maunah di Sauk, negeri Perak, dan militan Abu Sayyaf di Lahad Datu di Sabah. Corporal Matthew Anak Medan, askar Sarawak, dibunuh dengan kejam di Perak oleh Al-Maunah pada tahun 2000. Ia telah meninggal dunia bersama anggota polis Sarjan Muhammad Shah dan Detektif Korporal Sanggadevan. Adakah keluarga kesemua anggota ini dapat pampasan yang berjuta-juta ringgit? ASP Michael Padel dari Sarawak, dari cawangan khas IPD Sempurna, dia juga turut dibunuh dengan kejam oleh Malaysia di Lahad Datu di Sabah. Pada 1 Mac 2013, pertempuran meletus antara polis dan pengganas di Kampung Tandur membunuh 2 anggota Komando 69, VAT 69. Pada 2 Mac 2013, 6 anggota polis terbunuh dalam serangan hendak pengganas semasa pencarian di Kampung Simonol Sempurna. Bagaimana dengan kesemua anggota polis dan tentera ini? Adakah keluarga mereka dapat pampasan? Dan yang terakhirnya, ramai juga doktor dan jururawat meninggal dunia semasa menjalankan tugas mereka semasa pandemik coronavirus ini. Bagaimana dengan pampasan untuk mereka? Kebanyakan mereka telah berkahwin dan ada keluarga. Jadi, jelas sekali yang Ismail Sabri melakukan pelbagai taktik untuk menjadikan ia kegemaran orang Melayu. Dia buat semua ni untuk melanjutkan usia politiknya. Begitu banyak kematian dalam tahanan semasa dalam polis lokap. Dan bagaimana pula dengan kematian Teo Beng Hock dan custom officer Ahmad Sabani? Adakah keluarga mereka menerima pampasan? Dalam kes Adib, coroner tu tidak berani untuk membuat kesimpulan yang jujur. Dia memilih jalan keluar yang mudah, menyerah kepada tekanan politik dan mendakwa yang 2 atau 3 orang
yang tidak dikenali telah menyerang Adib, walaupun tiada bukti untuk menyokong dakwaannya. Dalam kes Adib, macam mana boleh pampasan diberi sebelum kes diselesaikan? Siapa suspeknya? Mana bukti ada suspek? Dalam kes Adib juga, kematian orang yang tidak bersalah ini, iaitu Adib, telah dijadikan isu politik. Inilah akan berlaku apabila orang yang tidak layak dan tidak bertanggungjawab, yang jauh di luar kemampuan mereka, diberi kuasa untuk selesaikan kes ini. Dan juga ahli politik yang tidak bertanggungjawab ambil kesempatan kematian orang lain. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.